Satu, dia adalah seorang ahli perniagaan. Tapi saya dah beritahu pada dia, bila dah jadi wakil rakyat, niaga itu serah pada orang lain. Dia setuju. Sudah berkahwin. Usianya 54 tahun, cukup matang. Bukan 30 tahun. Sudah lama terlibat dalam aktiviti politik. Pernah menjadi naib ketua Bersatu Hulu Selangor. Selepas itu ialah timbalan ketua bahagian Bersatu Hulu Selangor. Dan yang terakhir ialah sebagai pemangku ketua bahagian Bersatu Hulu Selangor. Dan banyak terlibat dalam badan NGO, ahli majlis daerah, pengerusi kelab, pengerusi pertubuhan sahabat Hulu Selangor. Pendek tempatan dia adalah di Hulu Selangor ini. Jadi kalau orang kata nak anak tempatan, inilah anak tempatan. Nama dia ialah Khairul Azhar bin Saud. Perikatan!